Bismillahirrahmanirrahim. Inilah bunyi dia. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to channel Cemboy Gaban. Yes, hari ni kita nak siapkan motor RXZ baru. Bukan motor baru. Motor baru Gaban. Ha, motor ni motor second je. Ha, sama eh? Man. InsyaAllah hari ni kita nak isi minyak. Lepas tu kita nak hidupkan. Lepas tu kita nak pasang. Ni baru sampai. Kepala. Kepala yang tertinggal. So, Gaban tanya juga dia punya sampan mana. Dia kata sampan dah tak ada. Sampan dah karam dia cakap. Mentang-mentang lah harga murah. Kan? Gaban pun bicit. Nak harga murah macam pasal. Maklumlah kan. Demand. Nak murah macam pasal lah. Sampan pun karam dia cakap. Sampai ini pun nasib baik dapat. Kalau tak ada ni, apa nak jadi kan? InsyaAllah kita jari kita isi minyak lah. Hidup kan. Lepas tu kita pasang fairing. Bracket. Lepas tu kita nak unboxing satu barang yang baru sahaja mendarat di rumah Gaban. Iaitu apakah dia? Bismillahirrahmanirrahim. Apa pun kita kena mulakan dengan bismillah. Arak-arak bunyi lah. Apa? Weh, ini stokin weh. Aku salah ambil. Ini stokin bapak aku. Stokin TED. Stokin melancarkan darah. Okay guys, korang boleh dapatkan di Shopee. Stokin melancarkan darah. Salah ambil. Stokin ni okay. Guys, dia nak pasang jat. Dekat bracket je. Salah ambil lah. Gambar tak kena barang lah. Pegang lah kalau rasa kain. Cuba pegang. Ada macam besi ke? Macam besi ke macam kain? Asam. Okay guys. Sorry. So, bapak Gaban baru saja keluar daripada hospital Selayang. Ada jatuh motor sebenarnya. Nak pergi surau waktu maghrib. Tolak motor. Tak perasan tongkatnya tak naik. Tiba-tiba mungkin. Masuk hospital. Dah baik. Untuk hospital saja beli stokin TED. Untuk melancarkan darah. Beli. Nak unboxing barang lain. Terbuka pula stokin. Tapi tak apa, tutup cerita tu. Ini betul tak besi? Betul. Ini betul, saya ada tulis lagi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Tu kenapa yang cuma air batikan? Atau kita potong kat tanah air? Oh, cepat apa? Atau boleh? Atau Salih dah otai. Okay guys, inilah dia barangnya. So memang cantik buatan dia. Harap-harap memang pasar terus. Tak ada masalah. Harap-harap gitulah. Bismillahirrahmanirrahim. Puh. Tanpa membuang masa. Tanpa melengahkan masa. Jomlah kita cuba pasang bracket RSZ. Pump brake depan di rim AR125. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, alhamdulillah bracket yang kita beli dekat Shopee yang smart kemas semua dah siap pasang. Cuma ada beberapa lagi masalah kat sini. Dia punya tu masih berat sebab brake apa? Master pump sini. Caliper. Ni caliper kot rasanya. Caliper nak kena servis. Sebab dia tak padu. Okay, jom kita buka fairing, kita pasang. Pasang, kita masukkan minyak. Tadi aku rasa macam aku sebut first nanti kita isi minyak dulu. Hidupkan dulu. Biasalah kita merancang, Tuhan tentukan. Guys, pasang fairing, isi minyak, kita hidupkan. Willy. Ni Willy. Kau Willy try. Kalau RZ ni Willy bukan saya orangnya. Dia tadi je tergesa-gesa hantar. Tergesa-gesa. Apa diperlukan ni? Nak signal belah kiri kanan mana?
Oh. Hidup boleh kan? Ha? Dia tak padu. Tak apa, kita tembak je. Agak-agak kiri mana, kanan mana. Kalau betul? Kalau betul, belanja aku air. Okey, aku ni kiri. Ni kanan. Okey. Tengok eh. Mesti salah je. Ah, ni aku lampu tengah. Lampu tengah memanglah. So now we stand proud and our own feet. We were so young when we started the band. All we need to have the world in our hands. Kita dah pasang fairing, dah pasang bracket pam baru, dah isi minyak. InsyaAllah kita akan menghidupkan motor RXZ karbon hitam. Hitam apa panggil ni? Hitam oren. Bismillahirrahmanirrahim. Inilah bunyi dia. Kau sikit lagi. Baru nak ke? Ah, kacau. Ha, ha, sikit lagi. Fuh, bunyi dia macam lembut. Sikit lagi. Papa yang ni kau motor baru papa. Iyalah, papa baru beli kan. Woohoo! Wah, betul lah sini lah. Kanan. Ai tak hidup pun lah. Cameraman, sini cameraman, tengok. Ah, inilah bunyi dia. Masa ambil itu hari pun tak start kan motor ni. Dia belasah je. Tapi alhamdulillah. Hai. Wayu kunci tak pasang. Wayu kunci tak pasang kat dalam. Tapi tak apa. Kita matikan je. Ya penting korang yang dengar bunyi je kan. Tadi tak pasang wayu kunci kot. Ataupun dia disconnect kan. Tapi alhamdulillah. Bracket tu memang gabar minat gila sebab dia smart betul lah. Dia punya bracket tu kan, memang kemas. Memang puas hati. Auto-time mesti dah belilah. Aku je baru nak up. So, rasanya sampai sini sajalah video kita pada kali ini. Nantikan ride pertama kita. Mama! M-A-M-A-K. M-A-M-A-K. Mama! Tose telur. Okay, terima kasih kerana sudi menonton. Jaluk ngoporo sayang akhir-akhir. Kop kun kap. Say syukran, dundubat. Dundubat tu bahasa apa? Dundubat. Dundubat. Bangladesh. Bangladesh. Nandri. Woman Nandri. Bahasa Jawa? Bahasa Jawa terima kasih je lah kot. Podoh-podoh. Ya, podoh-podoh. Podoh-podoh ngomong Jawa lah. Dan jangan lupa, push button subscribe because the subscribe button is gratis. Ya. Terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum. Bye-bye. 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 Jangan lupa support produk Melayu guys.